Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Saudara, malam ni banyak isu yang kita nak perkatakan, banyak juga isu-isu panas. Namun hari ini yang menarik perhatian saya dalam mukadimah saya ni, saudara, saya hairan kerana manusia bernama Khairi Jamaluddin sudah tidak lagi berada di dalam kabinet. Namun legasi beliau, apa yang beliau cuba laksanakan sebelum pilihan raya umum yang ke-15, hari ini cuba dihidupkan kembali, tuan-tuan. Apa dia, saudara? Generation Endgame ataupun GAP. Apa yang akan berlaku bila Akta Produk Kawalan Produk Tembakau dan Merokok ini dilakukan pindaan. Apa kesan dia, tuan-tuan? Kesan dia, saudara, anak-anak muda kita yang berusia yang lahir pada 1 hari bulan Januari tahun 2007 dan ke atas, mereka diharamkan daripada menghisap rokok. Mereka diharamkan daripada menghisap vape. Mereka tidak boleh menyimpan barang-barang larangan ini. Mereka, bak kata orang tu, tidak boleh bekerja di tempat yang mana ada menjual rokok dan vape ataupun barang-barang yang berkaitan dengannya, ataupun cartridge. Dan mereka tak boleh jadi driver kepada kenderaan-kenderaan kilang-kilang yang menghasilkan produk rokok dan juga vape, macam-macam, tuan-tuan. Dan ini menyebabkan anak-anak muda kita yang lahir selepas 2007, mereka tak boleh bekerja di 7-Eleven yang ada jual rokok, yang ada jual vape dan sebagainya, dan mereka tak boleh berkhidmat. Jadi peluang pekerjaan mereka juga menjadi sempit, tuan-tuan. Saudara yang saya kasih sekalian, kalau dulu zaman Khairi Jamaluddin, kita faham ada agenda-agenda tertentu. Kita pun tahu ada syarikat yang sudah pun bersiap sedia kerana setiap rokok-rokok akan wujudnya hologram stiker, maka sudah pasti ada pihak tertentu yang mendapat manfaat. Kita fahamlah kalau dulu zaman KJ ni, kalau dulu mereka mungkin akan track rokok-rokok ni, maka akan ada pihak yang mendapat faedah daripada tracking sistem, sama seperti MySejahtera sebelum ini, saudara. Namun, saudara, saya tak faham bila Khairi Jamaluddin dah tak ada, kenapa kita masih nak meneruskan Generation Endgame ini. Sedangkan kita tahu di Malaysia ni, tuan-tuan, jumlah perokok ni bukan sikit, saudara. Jumlah perokok ada 5 juta orang. 5 juta orang yang merokok, daripada 22 juta orang yang menjadi bak kata orang tu menjadi pengundi dalam pilihan raya umum yang ke-15. 5 juta, tuan-tuan, merupakan perokok. Saya tak merokok, dan saya suka orang tidak merokok. Tetapi, saudara, kalau macam negara macam New Zealand umpamanya, bila mereka tak benarkan rakyat dia merokok, mereka masih memberikan alternatif. Alternatif dia ialah vape. Alhamdulillah, kita tengok negara-negara ini berjaya untuk mengurangkan masalah rokok apabila ada alternatif vape diberikan. Tapi kalau vape pun dah tak boleh, rokok pun tak boleh, saya bimbang, tuan-tuan. Sebab sekarang ni pun dia dah mula suruh kita tanam ketum. Lepas ni sikit hari lagi dia dah suruh kita tanam ganja pula. Jadi apa sebenarnya alternatif kepada kawan-kawan kita kadang-kadang yang tension, kadang-kadang yang tak boleh tahan, mesti nak merokok juga ni. Jadi akhirnya mereka akan berpindah kepada rokok seluduk, tuan-tuan.
Jadi sebenarnya agenda ni saudara menguntungkan orang tycoon macam Datuk Ben kita bukan tak faham yang akan mendapat manfaat kerana mereka merupakan tycoon rokok seluduk. Tuan-tuan, kalau nak dikira dari segi tycoon rokok seluduk ini saudara, rokok-rokok seluduk ini jauh lebih bahaya daripada rokok-rokok yang dijual di pasaran terang, kerana rokok-rokok ini kandungan nikotin dia saudara dapat dikawal oleh Kementerian Kesihatan, tuan-tuan. Tetapi kalau kita tutup pintu untuk anak-anak yang berusia yang lahir selepas 2007 ni, daripada kita tak benarkan mereka membeli rokok, tak benar mereka membeli vape, akhirnya apa yang akan berlaku? Akhirnya mereka akan berpindah menggunakan rokok seluduk yang kandungan nikotin dia mungkin lebih tinggi daripada biasa. Saudara, saya nak beritahu antara sebab BN Barisan Nasional hilang banyak undi ialah cadangan yang ketengahkan oleh YB Kadi Jamaluddin ini sebelum pilihan raya. Bukan hanya kita hilang banyak undi, tuan-tuan, akibat daripada siksaan demi siksaan yang dilakukan kepada pengundi Malaysia. Orang-orang yang tidak vaksin tidak boleh masuk shopping kompleks. Ini mengurangkan undi Barisan Nasional. Kerana Barisan Nasional sebahagian daripada kerajaan sebelum itu. Nasib baik datangnya Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Dia memberikan kelonggaran dan semenjak itu kita boleh walaupun tidak vaksin boleh masuk shopping kompleks dan sebagainya. Sebelum tu payah, tuan-tuan. Sebelum tu payah. Kemudian ada macam-macam juga perkara yang cuba dilakukan dengan mewajibkan booster shot dan sebagainya. Hari ini masih lagi ada usaha-usaha daripada pihak-pihak yang tak bertanggungjawab, terutamanya pihak WHO, yang mahukan Malaysia menandatangani perjanjian. Kalau sebelum ini saudara, walaupun kita ahli WHO, tetapi hakikat dan realitinya saudara, kita tidak terikat untuk mengikut semua kehendak WHO. Tetapi hari ini sudah ada cadangan supaya Malaysia menandatangani perjanjian. Dan bila kita menandatangani perjanjian ini saudara, akhirnya apa yang akan berlaku? Kita akan terikat. Dan kita saudara, sistem perundangan kita boleh dikuasai oleh WHO. Sudah bila dah terikat ni saudara, segala apa yang sebelum ini bergantung kepada negara kita, sama ada nak ikut ataupun tidak ketetapan yang ditentukan oleh WHO, cadangan yang mereka buat, lepas ini kita wajib ikut. Jadi saya tak faham, tuan-tuan, KJ dah tak ada. Kalau dulu bolehlah diarahkan untuk fama niaga membeli vaksin-vaksin walaupun kita tak memerlukan. Ini pun belum selesai siasatan ni. Saya nak beritahu, siasatan ke atas YB Khairi Jamaluddin, siasatan ke atas pihak-pihak Kementerian Kesihatan hari ini, alhamdulillah, bekas ketua pengarah kesihatan dah tak ada. Jadi lepas ni lebih mudah untuk kita siasat. Tetapi kenapa Generation Endgame ni yang kita tahu ianya akan memberi kesan perlu dibangkitkan sekarang? Saya nak beritahu, bulan depan kita akan membubarkan, paling lewat pun 28 hari bulan Jun, kita akan bubarkan Dewan Undangan Negeri di sekurang-kurangnya 6 buah negeri, tuan-tuan. Negeri Kelantan, negeri Kedah, negeri Terengganu, negeri Selangor, Pulau Pinang dan juga negeri Sembilan. Jadi saya haraplah besok kita ada mesyuarat kabinet. Saya harap menteri-menteri kabinet kita dapat memandang perkara ini dengan serius sekali. Kerana saya nak beritahu, ini akan merosakkan. Kita akan hilang undi buta-buta daripada anak-anak muda yang merokok ni. Kalau orang yang mencadangkan Generation Endgame ni dulu tidak isap rokok, saya boleh terima. Ini macam-macam benda lain yang dia orang isap, tuan-tuan. Itu yang saya lagi
lagilah rasa pelik, saudara. Kalau kita nak buat benda yang baik, alhamdulillah, saya boleh terima. Tetapi tuan-tuan, dalam keadaan hari ini kita nak berhadapan dengan pilihan raya, tanyalah dengan semasak-masaknya. Tanya bukan setakat kabinet, rakan-rakan yang duduk dalam mesyuarat kabinet, tanya juga dengan ahli-ahli parlimen yang akan menerima padah, terutamanya rakan-rakan kita yang akan berhadapan dengan pilihan raya di 6 buah negeri ini. Apa akan jadi kalau kita teruskan rancangan YB Khairi Jamaluddin ni, tuan-tuan? Parah, saudara, parah. Saya nak beritahu dengan saudara, hari ni kalau kita tanya dengan kawan-kawan yang berada di parlimen, apa kesan dia kepada ekonomi kita? Kita tak boleh nafikan bahawa kita mendapat hasil juga. Hasil yang kita berjaya kutip melalui kutipan cukai rokok, hasil yang kita berjaya kutip melalui kutipan cukai vape. Vape ni saudara, saya nak beritahu, Malaysia ni antara pengeluar vape yang terbesar di dunia, tuan-tuan. Tak nombor 1, nombor 2. Mereka ada kilang-kilang yang besar di dalam negara ni, dan ianya menyumbang kepada cukai pendapatan kita juga. Adakah kita bersedia dalam keadaan negara kita ini, dari segi ekonomi kita memerlukan kepelbagaian, our source of income ni perlu di-diversify ataupun dipelbagaikan. Kita dah ada pendapatan yang cantik daripada sumber-sumber ini, tiba-tiba kita nak bunuh. Dan saya nak beritahu, kalau rokok mungkin toke-toke yang menguasainya, tetapi kalau dari segi vape umpamanya, yang akan terkesan kebanyakannya peniaga-peniaga, penghilang Bumi Putra juga. Tolong tengok benda ni dengan seteliti mungkin, tuan-tuan. Kita tengok daripada 5 juta orang yang merokok dalam negara kita ni, bila diadakan petition oleh Malaysia Bersuara, 1 juta orang tanda tangan, tuan-tuan. 1 juta orang tanda tangan meminta supaya gig ini tidak dilaksanakan. Saudara, berapa banyak impak dia kepada 6 buah negeri yang akan berhadapan dengan pilihan raya ni? Kenapa tak tangguhkan dulu perkara ni? Kenapa tak teliti dengan semasak-masaknya? Kenapa kita nak meneruskan dengan melakukan sesuatu yang akhirnya akan memberikan impak yang sangat negatif kepada politik negara kita? Hari ini dah terlalu banyak isu. Saya yakin kita memang semua berusaha bersama-sama untuk menjawab isu-isu semasa, terutamanya bila keputusan telah dibuat. Tetapi hari ini kabinet berpeluang untuk mengelakkan daripada mengambil satu keputusan yang boleh memudaratkan keputusan pilihan raya kita di 6 buah negeri ini. Elaklah daripada membuat keputusan itu sekarang. Kalau boleh tangguhlah. Ini pandangan saya, tuan-tuan. Okey. Jadi kita buka pada sesi soal jawab. Kita tak naklah kerajaan buat perkara ni secara tergesa-gesa. Kerana bila gag ini diteruskan, tuan-tuan, bermaharajalela lah toke-toke rokok seluduk ni. Bila toke rokok seluduk ni, saudara, bermaharajalela, kerajaan juga akan hilang pendapatan daripada sumber halal, daripada rokok-rokok yang kilang-kilang rokok ni bayar cukai. Pengeluar-pengeluar rokok ni dibayar cukai. Pengeluar-pengeluar vape ini bayar cukai. Jadi kenapa kita nak menggalakkan perkara yang haram ini berbanding dengan benda-benda yang kita boleh kutip cukai dan mendapat manfaat yang boleh kita kembalikan semula kepada rakyat, terutamanya dalam membiayai kos kesihatan dan sebagainya. Dan tidak ada, kalau rokok tu memanglah ada kajian saintifik yang memang sangat memudaratkan. Itu pun saya setuju juga. Tetapi mudarat daripada vape jauh lebih kurang berbanding dengan mudarat daripada rokok. Memang tak dinafikan ada pakar-pakar di Amerika yang mengatakan bahawa vape ini bahaya. Tetapi tuan-tuan kena tahu juga, kebanyakan pakar-pakar ini pun
ditaja oleh syarikat-syarikat tembakau. Jadi saya dah cakap benda ni bukan sekali lah, banyak kali saya cakap. Jadi kita tolonglah kita kaji dulu dengan semasak-masaknya. Jangan main laksanakannya. Kita refer kepada stakeholder jugalah. Kita refer juga kepada orang yang terlibat dalam industri ni. Pengguna dah bersuara, lebih kurang 5 juta ni, sudah pasti akan marah, dan mereka akan translate dengan tidak mengundi kita dalam pilihan raya. Kemudian macam mana pula pemain industri? Pemain industri juga pembayar cukai. Bukan hanya mereka lepas ni dah tak boleh bayar cukai macam dulu, tetapi apa akan jadi, tuan-tuan? Apa akan jadi, saudara? Ramai usahawan-usahawan Bumi Putra dalam industri vape akan terkesan. Baru je nak hidup, ekonomi ni bawah Perdana Menteri ke-10 ni baru nak recover. So bagilah masa untuk diorang ni recover dulu, sebelum kita tutup sana, tutup sini, kita halang periuk nasi orang. Fikir masak-masak.